yang dikenali sebagai Sumandak Tam. Sekarang saya berada di Karyawan Kue. Tapi saya bukan satu orang. Saya ada tetamu istimewa yang datang dari jauh, yaitu Kedah. Tapi dia adalah seorang cik. Dan dia, kamu tahu, dia pandai bahasa Sabah dan pandai nyanyi lagu Sabah. So, jom kita jumpa dengan beliau bentar lagi. Cikgu Aben. Sete ya ko. Okay. Cikgu bilang cikgu pandai nyanyi lagu itu. Boleh lah bahasa sikit. Bilang jadi, marah. Saya mau cikgu Aben nyanyi satu lagu dusun yang bertajuk Original Sabah. Saya ini Original Sabah. Mantan kampung nuntunan api-napi. Jangan koti, kau tidak percaya saya. Menyesal nanti bila kau dengar ini. Hari ini saya akan menuramah dengan seorang cikgu yang berasal dari Kedah dan yang paling menarik, dia tahu semua bahasa di Sabah. So, jom kita berkenalan dengan beliau. Hai. Sila perkenalkan diri cikgu. Hai semua, nama saya Muhammad Aika bin Sahari, tapi lebih dikenali sebagai Cikgu Aben. Saya berumur 28 tahun, berasal daripada Kedah dan sekarang saya mengajar di Pintas Sabah. Cikgu Aben, ya. Apa kelebihan cikgu yang Cikgu Aben ada? Kelebihan saya, mungkin saya boleh faham sikit-sikit lah bahasa dusun sikit dan saya boleh nyanyi lagu-lagu dusun. Itu je lah. So, selain kerjaya sebagai cikgu, apa lagi aktiviti yang Cikgu Aben buat? Selain cikgu itulah saya nyanyi, vlog, main game, itulah stream. So cikgu tahulah sedikit bahasa dusun yang ada, bahasa yang ada di Sabah lah macam. Boleh lah sikit-sikit bah. Boleh try satu bahasa? Senlah. Ya, yang cikgu tahu. Ngarangku Nopengak, rumah Haika Bisari, mantan aku Kedah. Kejalah. So sekarang ni Cikgu Aben. Cikgu ya. Aben ada YouTube? Ada. So berapa sekarang subscriber Cikgu Aben ada? Subscriber sekarang berjumlah 2,600 lebih lah. Oh banyak kok. Sikit lagi banyak. Ini lagi capai. Jadi sekarang ni saya mau tanya, apa fungsi sampai Cikgu boleh viral? Apa yang Cikgu letak dalam tu? Video Cikgu lah yang di YouTube, Facebook. Saya pun dinasakan juga boleh viral sebab mungkin bagi saya mungkin biasalah, tapi mungkin orang Sabah bila dengar orang yang di luar Sabah bernyanyi lagu dusun kan, mungkin itulah yang menyebabkan saya viral. Thank you Sabah. So yang jadi sebelum saya menamatkan kita punya apa perbualan pada hari ini, jadi yang terakhir saya mau tanya cikgu. Okay, apa matlamat dan ucapan untuk Karyawan Square? Okay, matlamat saya ialah Karyawan Square ni memang sangat
bagus untuk mengenengahkan bakat-bakat yang ada sini, dan di samping itu kita boleh berkongsilah tentang apa itu seni lakonan semualah. Dan saya harap kamu-kamu yang ada bakat jangan sia-siakan, tonjolkan bakat kamu. Wow, so guys jangan lupa subscribe Cikgu Aben di Facebook. Ya, subscribe saya punya YouTube channel MR Aben dan like page Cikgu Aben di Facebook. Dan jangan lupa like page. Jangan lupa like page Wayang Toko. Bye. Kita jaga bayi ni. Bye.